Ini dia Jisoo Life Ultra 2, kipas tangan yang terbaru daripada Jisoo Life. Angin daripada kipas ni memang laju tau. Dia ada 100 level. Cuba tengok tu. Satu, kita scroll sampai level 100. Jom kita test kekuatan dia. Tengok macam mana. Sampai full speed. Ya. Sampai pasu pun boleh tertiup. Weh, kuat betul ni. Angin dia memang laju betul tau. Boleh pergi sampai 17 meter per saat. Laju pun laju, sejuk pun sejuk tau. Rasa macam aircon portable. Bateri kipas ni pun besar tau. Dekat dalam ni ada 9000 mAh bateri. Boleh tahan sampai 25 jam penggunaan. Yang bestnya disebabkan bateri dia besar, kita boleh juga jadikan dia sebagai power bank tau. Cuba tengok tu. Boleh cas smartphone. Lepas tu kalau nak pergi camping, tak perlu bawa torchlight dah sebab dia ada lampu suluh juga dekat sini. Dia punya lampu ni ada 3 level tau. So ni level 1, yang ni level 2, yang ni pula level 3. Memang terang tau. Dan ada lagi satu mod. Yang ni mod lampu SOS untuk kecemasan. Nak bersihkan barang yang berhabuk pun boleh tau. Korang pakai je muncung macam ni. Yang bestnya dia magnetik. So korang boleh lekatkan je macam tu. Lepas tu kalau nak cabut, buka je. Dekat dalam kotak dia siap bagi sekali cleaning kit macam ni tau. So kalau korang nak bersihkan kipas korang daripada rambut-rambut ke abu-abu ke, memang senang. Siap dapat screwdriver macam ni tau. So senanglah untuk buka bahagian belakang ni dan bersihkan semua abuk yang tersekat dekat dalam tu. Siap dapat tali lanyard macam ni tau. So kalau korang nak pegang macam ni, memang lebih susah nak jatuh. Nak pegang pun senang. Dekat sini ada butang lock tau. Just in case korang nak letak dalam beg, dia tak adalah ter-on sendiri. Pada pendapat aku, Jisoo Life Ultra 2 ni memang salah satu gadget yang korang patut ada dalam beg sebab sekarang ni cuaca memang panas. Dia punya saiz pun tak adalah besar sangat. Senang nak bawa pergi mana-mana. Nak letak dalam poket boleh, nak bawa masuk dalam beg pun boleh. So kalau korang tak tahan cuaca yang panas, boleh dapatkan Jisoo Life Ultra 2. Kecil-kecil tapi power.